Oh god, where am I going? This session is so fun. Yeah, so. Yeah, that sounds great. I'll believe it when I see it. Call me when you got results. Boss. Hello. What do you need? Let me know what you want, and I'll tell the Pegasus people to get it ready. Whatever you want, I'll get him to bring it up to the helipad. Wow! Okay, one truck. I didn't think I was in a truck.
Saying so is quite friendly for MC businesses. See? Easy. Four motorbikes. Oh god. Кем? А, нет.
Oh god, ow, ow. Yo, I'm thing alive. Please don't copyright my live stream. I am selling weed. I mean not weed, meth. Dia tengok jual ni, boleh lah tolong. Ingat nak tidur. Lepas ni aku tolong kau CEO, aku nak RP ni. MC tak banyak RP dapat, lol. CEO banyak. Wait, kedua kau berapa sekarang? Hui, kaya siap. Kena pergi office, balik office, pergi office, balik office. Aku tak suka tu beli beli barang bila dah ada duit beli terus. Mesti bankrupt punya. Selalu aku jimat je bila, kalau barang tu 2 million aku jimat 2.5 million nanti aku beli. I float a bit of money so that aku tak bankrupt. Berapa? 1 million kan? 500,000. Sikit. Office aku beli tak dengan accommodation sampai 3.3 million kau ingat. Oh shit, operator mak tu datang. Kena grief. Yeah. Duit tu aku grind glitch tahu tak? Susah lah tau tak nak crank glitch. Wait, speeding. Oi, the fuck. Aku speeding tiba-tiba kau. Ya. Masuk sini eh? Yeah, sini. Oh, sini. Aduh. Tak nampak lagi. Mana, tengok. Oi, tatik. Tu karakter yang tu baju yang kau pergi bagi karakter aku dulu. Waduh.
Ho preso ma tocco il cooldown. Ho preso ma one. Ah, guarda. Come gli indago. Ah. Yeah. Bella. The one. Ah, su waktu tau, waktu baju ada. Kau main ekran aku sampai ke sampai level 7 macam tu. Ah, 7, 7. Lepas tu aku, oh, free. Free ekran, main lah. Secondary ni. Sebab, oh. Main character aku level 1. Kenapa? Kenapa? Dah, maaf, tak apa, tak kisah. Pakailah min. Min lah backup. Tengoklah, aku ni ada. Aku ni ada password semua, aku ingat, aduh. Okay, jangan kau lupa semua benda. Oh. Mau kata main pun. Tua. Dulu dia main PS4 ke dulu? Oh, pasti bagi kau. Wah, baiknya abang kau. Dia datang nak PS1, dia bagi kau. Oh. Dia berapa tu 400? RM500? Weh, baik kau beli PS4 ori je. PS4 ori RM990. Kalau kau beli kat Lazada first hand. Ini bukan Lazada, Shopee. Shopee first hand. Apa? Dapat game apa? Tu je. Oi. Ui, bapak deal siap. Tu memang deal tu. Dapat controller biru dengan FIFA. Oh. Bukan kau orang person. Alah, aku nak tengok NPC ni aku lock kau bang. Entah, aku lock helikopter. Dengan combat MG. Oh, lol. Smoking ke? Ah, baik lah. Dekat je ni dia punya drop ni. Woi, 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 woi. Aku dengar dekat siap. Oh shit. Oh no. Griefer in the making. Nice, mana ni? Oh. Sorry for our apologies. Your vehicle has been stolen. Oh shit. Haha, by you. 360,000, okay. Join lah aku punya MP. Kau langgar, kau crash atas aku je. Bukan blade. Benda ni, benda bawah ni. Ah. Oh, cantik kau punya gun. Look at my gun. Ai. Ai, macam mana dapat?
easy. Ah, boleh kau baru. Murah je. Free. Ah, join aku ni. Aku kencing jap pas kita jual ni. Oh shit, polis. Kencing jap. Kalau aku duit kau, aku bankrupt dah. Aku kena jual apa tu? What's that thing? Wait a second. Aku kena jual apa? Wait, crouch lagi, crouch lagi. Crouch lagi. Dalam crouch. Dalam crouch ni. Ke depan, ke sana, ke sana. Jalan. Apa ni? Jom lah. Pergi jual kokil. Crouch, lepas tu letak rubber band lah. Letak rubber band macam jalan je. Tapi letak nak crouch mode je. AFK lah. Tu berkata kill tu kau dan depan-depan je lepas tu bunuh. Stealth 100%. Dia tak nampak kau tadi. Stealth 100%. Tengah stream ni. Ha. Hi stream, welcome to my guy. In the beginning. Wow. Pergi mahal. Belum sampai lagi. Apa ni? Jiran-jiran aku masih main firework. Deepavali over lah. Teman-teman kau ramai India ke? Sekejap, I'm almost here. Okay, I'm going in the business. I'm jumping in the business. I'm opening the door. I am in black screen. I'm saying hi to my nigga. Come into my business. Tadi kokain aku 360,000. Bukan tu. Math. Asal yang pekerja kokain ni tak boleh pakai elok eh. Dia pakai macam ni. Macam pelik je. Apa ni? Baling kat lantai. Dia buka baling kat lantai lepas tu lupakan je. I forgot about that thing. Kaya dengan $19, boy. Itulah, tak tahu. I think we could do it if we try. Mesti ya. On the other side.
Dia mesti duit dia 1 bilion lebih dah dia keren. Nyeh. Entah je. Tak, kalau ada semua benda kat game, apa lah kan? Jadi dah try hard. Oh, kau tengok level 1000, ah bosan try hard je lah diorang. Mak Musa apa tu? Eja? Mod Mus MOTMUS. Oh, I go search after this. Mesti tak. Jangan beli Los Santos. Ah, MC semua Bank County. Because Los Santos, let me tell you, Los Santos is small. So bila kau drop, you pergi drop dekat-dekat. Bank County besar, so kau kena travel jauh-jauh. Year. Ah, kau naik atas. R.I.P. your friend. Kena bayar 10,000 lebih. Kau ada 10,000 tak? I saw it go in the water, so sad. Laser 1,000. Hydra free ya dulu. Laser? Bayar ke? Oh, mission tak payah. Okay, bayar. I saw everything. Aku tak suka the wave macam ni. Annoying. I don't like the wave. It's annoying. I mean wave kalau kurang boleh lah, tapi ni tak best. Ha. Huh. Ni this I am I sailing a boat or am I flying a boat? Ni boat jumping ah. Hai buyer, langgar kau dulu. MC pun sudah okay. CEO dengan Nekla je. Tak. Nekla vehicle boleh letak missile. Power custom. Tak bisa. Nampak power pressure datang tembak. Tak, kau tak boleh jual tu kalau untuk next lah. Kau boleh jual if your stock is certain amount. Macam kalau 500k kot macam tu. Mesti lah, kenal. Ha, what? Kenal je 500k. Aku ada 5 tak terpakai. Oh tak, aku ada semua except for document forgery. Tak nak beli yang tu. Aku nak try lompat buyer punya vehicle lah. Kau tengok aku eh. Look at me ah. I'm going to take the car. I mean the car. Okay, this shit. Let me get him. Nak dah bunuh dia jap. Tak boleh mati. Aduh. Ah. Ya. Yeah. Aduh, masa air. Jet ski eh? Jet ski eh? Boleh juga. Sekejap lah, aku call jet ski. Oh. Tak ada kau pun. Nak sampai langkah besi bukan tak cuncuk pun.
Make sure to turn it three. Haha, kien. Hey, that's mine, Betsy. Go away. That's mine. Go away. Oi. Good idea. Shotgun. Aku dah apa eh? Oh, belum. Ya, aku buat biasa. Dah. Wey, berapa ramai orang session? Tengoklah. Dah kena grief dah. 5 orang. Semua low level. Ha, nice. Tak nak. Apa? Eh, tu untuk Afiq aku lah. Aku juga, aku juga. Kau tak boleh beli, kau kena cari movie prop 10. Tu. Kau tahu benda movie prop tu kan? Then you will get that outfit. For free! Kau tak pergi kat Simeon lagi. Kau kena pergi kat Simeon apa tak? Aku ingat. Depan Beza Plaza tu kan ada F. Ni tu. Ha. Nanti kau collect lah prop dia semua sebelum. Kau tengok YouTube je where to find the prop. Tu outfit lah, bukan forever. Okay. Kau dapat banyak RP tu kau ambil. Banyak. Satu crate banyak RP. Like 5,000 tu for one thing. 5,000 and 10,000 RP like that actually. Yelah kau nak apa ha, 10,000 RP satu ke? Oh okay. Aduh, crash. Aduh. Aduh, aku crash. Aduh. Aku boat sailor 101. Aduh, crash. Ah, buat idea. Wait, kita jenama kasut lain je orang nama cantik-cantik kan. Apa tu motor cantik-cantik. Nike. Just do it. Just do it. Stop complaining. Oh. Oh, okay. Oh, hi. Apa ni? Kau nak apa ni? Apa tu? Nampak macam motor Pattaya je. I just wanna say I will love you with my head down. Bapak ramai dalam session. The last time I check until now. Wey, dapat bonus nanti. Jom lagi. Session ni peaceful kot. Kau check KD orang. Tak berapa, kau check KD orang dulu. KD dengan mental state. Ha. Okay. Ha, baik. 1.4 tu level berapa eh? Ha, okay, aduh.
Oh, aku ke? Tu. Tengok kau apa 2.35. Huh. Tak nampak. Eh, 3.5 nampak lagi cantik. Jom, pergi kat counterfeit cash. Aku dah 1.07 million. So fast. Ha, MC Business tak bagi banyak RP lah dulu. Aku nak RP tu. Nah, MC Business is more for the money. CEO crate is more for the RP. Kau nak rank up cepat, kau beli satu crate je. Satu crate, lepas tu jual. Bila kau collect, kau dapat 2.4 RP. 2.4,000 RP. Bila kau jual, kau dapat 7.2,000. Ha? Entah, aku lupa. 7.2,000 RP in total. Eh, kalau kau total jual, ambil, collect and jual 7.6,000. Banyaklah tu untuk kau. Nak satu rank kan, bunuh diri tu. Aku naik satu rank 40,000. Apa ni? Weh, kau boleh call Jilakso datang kat aku tak? Oh fuck. Nak. Kau tengok aku kat ni. Oh kan. Boleh spawn sini ke? Kau tengok eh kalau kita spawn sini. Oh ha. Tapi jauh. It's too far. Rockstar buat troll lah. Tadi aku jual cocaine 470,000. Oh, kau jual tadi? Oh, kaya lah kau. Oh, bagi tadi. 3 years kat what do you mean by one car every day 3 years? Bruh, lepas tu? The fuck, bapak Audi siap. Bapak Audi siap. Ah. Eh, one car dia cukup lah. Apa nak spam jual? Sekejap aku, mana? Read dulu lah. Read dekat. Eh, kau kat counter free cash je? Ah, di sana. Tak berapa, I will go there. We sell that one first. Lepas tu aku nak buat resupply run, aku resupply semua. Aku tak resupply lagi. I want to see maximum earning before this supply. Jom buat starting heist. Ah. Eh, nanti aku satu aku nak buat crate kan? Buat crate, aku tak apa-apa. Kau suka thruster tak Japan? Ha, bodoh. Mister dia dah lah tak accurate langsung. Ha, ha, memang kat sini selalu kena attack. Selalu kena attack kat sini. Kat mana kedai? Eh, fosil. For sale. Yeah. Oi, mana boost circle aku? Oh, siapa aku? Oh, jap, CEO. LOL. Motorcycle club. Okay. Yup, I'm going into the business. Oh, okay, come on, invite you. Invite to business. No available player. Okay. No available players to invite to my business.
Tony Vega. Oh, join my MC. R.I.P. Rest in peace, my friend. Police logic. Fine prospect, friends. Okay, fine prospect. You already sent offer. Nah, okay dah. Lepas tu... I already invited you to the business. Kau kat mana? Oh, depan dulu je. Start eh. I don't trust that. Oh, adalah 400. Jat. Let me check. Lepas aku check KD dia jap. I don't trust high level players so much. I'm scared of them. Oh. Level 400... 1.8 KD. Tengok dulu. Huh. Aku boleh session je. Aku tak nak karu. Aku ni bahkan destroy. I think we could do it if we tried, if only to say. It's bukan bosok ni Trash Master. Boleh juga. Jom buat. Boleh, boleh. Ni boleh. Ni lagi laju dari Force Up. Trust me, lagi laju dari Force Up. Buat je. This is faster than the post op van lah. Tengoklah kau. Get in the truck. Tak, ni kena back up terus drop je. Hi clubhouse. Bye bye. Ni dengan wah, tu cakap. Oh, kau pergi tempat lain eh. Bye bye. Tu lah post out macam bangang ni. Amazon Prime bukan macam tu. Amazon Prime macam naik Krieger. Miau. Alah, newspaper lagi laju. Newspaper laju-laju baling. Ha. Lain kat atas bumbung. Ha, I saw nothing. Ui, senang je ni. Nak tukar session ke kau? Ayolah. Vice President mahal. Vice President ni. Tengok Vice President ni. Dia malas lah. Perfect. Why? Banyak gaji ke? Okay. Volume tu. Tak nak. Oh, Amazon Prime, motherfucker. Aku tak habis, aku tak habis dengan Amazon Prime dari semalam. Dapat
free special delivery. They take care of your package with proper care. Oh, jauhnya. I'm almost there, 500 meters. Aduh, crash. Kat sini. Contoh lah dia. Dia kacau. Tu bukan dia lah, tu orang lain. Wey, hi, reunite balik. Wey, kalau kau ikut aku, tak sampai lagi cepat. Lagi laju. Oh, tak. Kau tempat lain. Sorry, mistake. Ni kau kena letak bontot je. Kau kena letak depan je. Letak bontot je. Lepas tu drop. Put his butt. Ni rubbish truck lah. You know what rubbish truck is? Tu lah Rockstar ni je lagi bagi Professor Mark 2 ruin a missile. Ha, power lah Rockstar. Professor Mark 1 je bagi buzzard missile. Ha, Professor Mark 2 second most accurate missile in the game. Ruin lah. Haa, jet memang gila. Baik tak ada pun apa. Haa. Itu lah, but Mark 1 dia bagi buzzard with missile. Haa, macam mangang je Rockstar. Haa, like Mark 1. But kalau kau tengok, Oppressor Missile the best in the game lah. Ruiner is the best accuracy, tapi 8 je missile. Strong but accurate. Ah, Vigilante pun macam Ruiner. But memang tahu. Like really accurate. Tu lah, memang Evisa nanti accurate gila, macam Ruiner juga. Ha. Strongbow missile tak accurate tu. Tak accurate strongbow punya. Kalau kau tengok Deluxo, Vigilante, Ruiner, whatever, weaponized vehicle, strongbow yang paling last. Tak accurate langsung. I don't know, it just is. Hai, bontot. Ada. Oh shit, oppressor kat kau. The fuck. Oppressor tu level 64. Wait, kalau kau tengok oppressor high level, kau tak boleh takut. Yang kau kena takut oppressor low level. Tu yang kau kena takut. Kalau jangan pakai pun jangan kacau. Kau yang kalau kau tengok oppressor level 40, oh shit, baik kau lari weh. Dia ingat dia king. Ah, pun. Dia king of, dia ingat dia king of Los Santos budak level 40 dengan oppressor. The way to win GTA Online. Bila kau nampak grief kau friend request, jangan takkan destroy kau. Kau friend request semua. Kalau kau jumpa dalam lobby, jangan tak kacau kau kan. Fan. Yelah, sanjata touch.
Tak, sebab dia tolong aku pakai Sinohai. Tak, dia apa tu dia? Dia bunuh-bunuh aku. Lepas tu aku suruh dia stop. Lepas tu aku suruh dia tolong aku pakai Sinohai, dia cakap okey. Dia okay. He helped me do the casino heist. So, okay. Aku saja tu bila aku low level, aku orang bunuh aku kajak. Oi, shit, speedo custom by dia. Wei, tu speedo custom Shafiq ah. Mesti got mod. Mesti got mod. Entah. Confirm got mod tu speedo custom tu. Ni Clash Master ni boleh buat solo. But you have to be like, you have to be very fast. Tak. It is faster to do cell missions in Blaine County. I mean in Los Santos. Well fuck. Aku semua kau bingung je. Asal ada trust lagi kat Clash Master aku. Oi. Oi, jangan kacau. Tak apa, aku lagi laju. Tak ada kaki, dia kacau. Dia baik, dia baik. Apa ni? Jetpack. Oh, oh shit. Ada oppressor ping ni kejar trust. Wait, come to me bro. I'm scared. No, Night Oppressor, please. Oh shit. I got him. Oh no, help me. Oh fuck. Come here faster. Night Oppressor. Who cares? Tak, aku nak jaga aku je. Just protect me. Lepas tu buka session lah, aku tak nak tutup session. I just need you to protect me only. Ah, boleh. Wait, boleh tunggu. Wait, boleh tunggu. Ni tak boleh tunggu, ni kena bunuh. Dekat aku je, dekat dengan aku je. Dekat dengan aku, sekejap aku ada minigun ni ready. Cepat, dua kali. Tolong aku. Dua-dua, both same time. Ha, oi shit, dia spawn dekat dengan aku ni barang. Ha, bye-bye, tukar session. Eh, biar dia destroy lah. Ha, lol. Eh, cepat-cepat, pergi kat dia, ha. Tak, dia kan buat sticky bomb kot. Tak, biarkan dia. Dah 10 dah ni. Oh shit, okay. Oh, tu ada 28,000. Banyak juga duit. Okay, call Jet Lu. Call Jet Lu. Mana Jet aku? Destroyed, bangang. Biar lu, biar dia. Aku dapat 230K pun. Okay juga. I think we can handle that. Okay lah tu. Sekejap, let me call my laser. Weh, dia leave ke? Bangang ke? The fuck? Nama dia apa tadi? This is it ya? Tahu, but where is he? Oh shit. Oh, dia teleport ke apartment. Bodoh dia. Dia pakai lombeng vest. Kau tengok mat dia kan ni. Tu lombeng vest. Kau tengok tu. Oh shit, ada laser datang. Oh, tu laser aku.
biar aja. Aku termarah sangat. Oi, oi. Sekejap, tengok kiri sekejap. Raya ke, bapak ni? Mari, mari, bunuh, bunuh. Naik kali tu ke apa? You leave! Oh, fuck you! Okay, wait, jom. Tak payah, saya sini selamat. Dia je yang kacau je. Saya pun mesti. Oh shit, change session. Change session dulu. Kalau kita destroy aku dapat 300,000 lebih, tah. Whatever lah. Tak ada. Money for me is easy in this game. Okay, okay. Yang dia destroy tu aku tak marah. Aku marah yang dia leave. Tuan, aku tengok session baru. Ada dia. Sekejap, ya, tengok tu. Tu lah macam budak-budak Russian tu yang dia suruh aku 1v1 je. Dia pergi destroy barang aku. Aku level 20 je. Dia suruh aku 1v1 je. Oi. Session sama siap dengan kau. Hai, bitch. Datang ke aku lah. Datang, tuan. Oh. Dah manggang. Nak jual ke tak? Nak tukar session? Kau tukar lah. Aduh, kau ingat aku. Oi. The fuck? Aku snipe kau dengan ni. Sniper. Cepat tukar session. Aku yang besar pro. Aku dah tukar lah. Tuh, mana fuck up. Semua tak kena. Nyesah kali. Sekali. Come to me, come here to... Oh. Look at this policeman, he's so stupid. Kau dah save aku ke? Come on, change the session. What you say? Mesti aku yang destroy. Ibarat, ibarat aku. Invite me. Let me just join you lah. I will join your ass. Oh, duit aku sekarang 1.28 million. Tadi sebelum start, 200,000. Lobby kau tu banyak sahat. Ah, saya sini je lah. This is the struggle to find a good session in GTA Online 2020. Kau rasa kalau Razik sama dengan Chatrax kau menang? Chatrax sama dengan Razik. Chatrax menang punya. Razik pandai oppressor je. Kod. KD Warrior. Kau makan apa tu? Bodoh. Aku tak pernah makan chewing gum. I have never chewed chewing gum for more than 5 minutes. Ui, saya sempat orang. Saya sempat orang semua low level. Cantik lah. Boleh lah. Jangan aku. Hahaha, ya ke?
Alright. Join my session. Why would you invite you? Oh, nice. Inside, I am crying, but I don't cry. I don't give a fuck that he destroyed my cargo. But why does he leave? How could he do this to me? Kau tahu budak cantu saja lo level je. Destroy ni, destroy ni. Oppressor punya missile Mark 1 accurate juga lah. Boleh lah. Kategori boleh-boleh je. Hello, it's me Fakri. Hi Fakri. Tengoklah stream aku. Hi. Players are voting for you to remove. Aku buat apa? Dah. Ah, mungkin. Dah. Bukan session diorang. Guy ni bukan kawan diorang. Bukan CEO sama. Yang, yang main sama-sama level 70 dengan level 10. CEO sama. Kau tengoklah warna. Kalau warna sama memang CEO sama. Oh, wait, what? tak apa, main je lah. Wey, kau tengok stream aku. Aku kena paling berapa jauh siap. Just recently ni I got thrown so far. Aku langgar batu dengan oppressor. Tak mati. Where are you now? Oh, I'll invite you to the business. Join my MC first. Nice. Business. Hey car, bye car, meow. Yeah, I'm already here. Aku tak tahu bila aku low level, kau low level sama kan? Nampak orang mesti kena bunuh. Mesti. Nampak orang tepi jalan pun mesti kebunuh. Aku tak tahu kenapa aku sedang tu dulu. It is what it is lah. Lepas tu bunuh orang dengan micro SMG. Dulu aku tak ada micro SMG pun. Aku pakai... Dah. Pistol je. Lepas tu kena bully kan. Mesti. Oh shit, aku lupa nak invite kau ke business. Dah jual. Alah, just make your way over here lah. Ah. Oh. Bapak banyak pimple siap aku. Eltra. Oh, Tech Master juga. Tak nak ke? Ah, tukar macam mana. Ah, ya. Tengoklah session ni solo kan. Nanti aku 230k je stok aku. Crying inside. Hmm.
How long have I been streaming for? Kejap je aku stream, tak lama pun. Baru lah, 15 minit macam tu je. Oh, ni session 10 or 10 people. 38 minit? 38? Pak. I will try now. I'm joining you. Shut up. Ah, okay. Selling MC business solo. Ah. Ah, dekat lah tu. Dekat. Yeah, 50. Aku cakap 50 tadi. Ah, dekat-dekat lah tu. Monitor ke berapa FPS? 60 ya? Berapa FPS? 1080p ke? I'm joining you. Okay, I'm here. Ha! 60Hz, okay. Sama lah dengan aku ni. Just that aku ni tak ada corner je. Ha. Kan full screen. Aduh, tinggal stop aku dah. Yelah, aku dah masuk business lah. Come, let's sell. Han. Hahaha, bitch. Aku baru nak jual. Tak, masuk. Aku ingat. Nak masuk bisnes? Tak nak eh? Okay, tak apa, duduk luar je. Sekejap, bayar kencing. Okay, jom jual. Ha ha ha. Ini senang. How you doing? Oi. Oh shit. Oh shit. So apa ni? Oi. Wih, apa ni? Kau tak stream aku? Apa ni? Mabuk. Wih, kau tak ada NPC dalam aku punya truck? Ni apa dalam truck aku? Aduh, mabuk. Asal aku makan. Oh shit. Eh, oh wheat bau kan? Oh, bau tu. Asal ada NPC dalam aku punya truck ni.
Oh shit, pening lah aku. Oh, pening. Eh, pening. Tak. Bapak pening. Oh shit. Ha. Kena ruin misal pun tak hancur. Semua sehari kau jatuh. Ui, mabuk siap. Ui, sakit dah mata aku. Kau nak bawa? Bawa lah kau. Oh, mata. Oh, oh shit. Oh, I'm. What's up, pal? Where's your oppressor? No problem. Okay. I'll get him off your back. Ada oppressor datang. Aku defend tak apa. Jalan je. Kau kenapa? Kau mabuk ke? Aku mabuk lagi. Oh shit. Oh, dah tak mabuk. Baik lah. Oh. Tak mabuk. Kena polis. Polis dah. Kenapa tak? Asal tak kena mabuk? Aduh, tak boleh aku. Kan. Sakit mata tu. Kenapa kau pusing-pusing je? Drunk driving. Tengok member kau dalam truck tu. Oi, polis. Bangang ke apa? Hancur je. Aduh, aku pun kena. Aku pergi lose court dulu lah. Macam tu. Aku. Oi, oi, cop datang. Dah lose ke? Kena lagi. Aduh, tak boleh lah. Kau boleh apa eh? Tak. Tak apa-apa, aku jaga kau. You just go the way I ask you to go. Okay, go, keep going straight. Going straight, going straight, going straight. Oh shit, Berapa bintang eh? Ah, one je. Kena, aku kena polis lagi. Okay, keep going straight. Keep going straight, just trust me. Okay. Turn right here. Nah, okay, good. Drunk driving. Keep going straight. Nanti gimana lagi? Go, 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 go. You saw nothing, bitch. Keep going straight. Okay, turn left. Aku boleh collect ke ni? Turn right, turn right. Turn right, turn right. Reverse. Okay, okay. Ya. Turn berapa? Okay, turn right here, turn right. Ah, good. Keep going straight. Go straight on ni. Okay, let me call Esther. Maybe I can call for you. Tengoklah logik aku. Keep going straight. Hey, how can I help? Jesus fuck. Okay, keep in touch. Okay, turn left. How do you know? Turn right. Kau tak ada polis dah? Ha? Ha, sempat ni hilang.
Lepas ni aku kena off lah. Nanti aku on balik lah. 12 ke 1 jam tu. Kau tak nak see okay ke? Oh, you want me to call you up? Mati dulu. I want RP. Nah, tomorrow lah, whatever. Look at this gym. Ah, tak ada orang. Yeah, nice. Thank you. Majukan lah. Boleh je. Yeah. Majukan lah. Mabuk. Nak ajukan lah ni. Tak. Dia pukul lepak dalam tu je. Aduh, terbakar dia. Ui, cantik lah. Ui, 36 bye. Nice. Duit aku apa sekarang? Ah, 1.5 million. Thank you, bro. Ha. Huh. Oh, saya kena polis. Di polis je. Oh, no. Kau pergi mana ni? Okay lah, aku off dulu. Oh, shit. Kena off. Eh, tak ada. I can play for 10 more minutes. Tunggu aku. I can help you. Mana? Aku boleh main 10 minit more je. Nanti lah. I will kalau kau on nanti aku tolong. Aku pergi tidur dulu. Sleep first, later, then you wake up, then I help you. I'm available. Ah, bye bye, good night. What happened to call you overnight? Kau selalu overnight dulu sekarang. What happened? Five, six, 3 jam. Bodoh. Mesti kena main. Kau ngantuk dari tadi aku. Oh, mata aku sakit gila. Dari tadi? Ha. Tak, aku kata dari tadi mata aku sakit. Try lah kau. Sebelum aku offkan, aku call you or not? You want me to call you up or not? No ah? Okay, you sleep. Hmm. 12 ke 1 sampai 2 ke 3 macam tu. Macam ke? 3:30 in the morning. 3:30. Oh, bangun. 9:30. Maaf bangun. Oh,
Oh, polis jap. Oh, hai polis. Polis ni bangang. Aku lawan polis dengan pistol jom ambil aku je. Pistol zombie, bitch. Pak bintang, weh. Aku pak bintang, aku guna dengan pistol je. Aku guna pistol je. Oh, tak apa, dah mati. Ya, kau tolong matang sakit. Oh, shit. I don't know. Ah, aku rasa aku memang macam tu lah. Bila aku main game, aku main phone, kan kena sakit. Tak nak aku. Tak ada apa tu? Kadang-kadang je sakit, not all the time. Kau pakai ke? Mahal ke? Oh. What does it do? What? Oh ah, lama tak pakai. Tak. Pesa cargo. Oh, tu saya cargo kau. Behal kau apa kek sekarang? Apa kek behal kau sekarang? Tiga je. Kau jawab apa? Yeah. Often nanti I help you if you are awake. How to stop broadcast? No. Broadcast setting